kan gue tuh. Eh, Romi Hurung, eh. Romi Hurung, eh. Pertama, kedua. Dia Romo. Dia Romo. Dia Romi. Ah, galang bersih. Pertama, kedua. Besok. Dia Romo. Romo. Si Romi. Ae. Aduh, kabe. Romi. Aduh, salah. Wah, ini coba, ey. Stop. Ae, si Romi, ey. Nyala, ey. Nyala, si Romi, ey. Edan. Nah, ini ya. Selesai. Jangan banyak-banyak atuh. Romi nyala lagi, Romi. Romi nyala. Romo nyala. Pertama. Kedua. Ayo Romi, bunyi Romi. Romi bunyi Romi. Romi bunyi. Ayo. Romi. Nah, Romo bunyi. Tiga kali. Romo bunyi. Ya, Romo bunyi. Wah, bisa huruan si Romo mah. Sok. Romo ya. Malah Romi eta. Romi nya ada. Romo nya ada. Stop. Merah. Stop. Sok. Sok. Eh, tasan ini. Sok. Beak, eh. Sok. Pertama, kedua. Romi juga bunyi. Romi bunyi, Romi bunyi. Romo bunyi. Kuning mah. Thank you.
Mau Lur, nges, tahan Lur. Dapat. Tahan Lur. Ah, bablas euy mah euy. Udah mi. Blaster, ah, blaster, ah, ada malu kecilan dua.